Salam Ramadan yang ke-27. Hari ni jom kita buat ayam masak lemak cili padi. First kali kita masukkan cili padi. Yang ni ikutlah, nak pedas atau tak lebih. Kunyit hidup, halia. Kemudian kita masukkan bawang putih. Last kali kita masukkan bawang merah. Kemudian dalam minyak yang panas kita masukkan 3 batang serai dan bahan yang kita tumbuk tadi. Bila bawang tu dah garing cantik macam ni, baru kita masukkan ayam. Yang ni dalam setengah ekor macam tu. Kemudian kita kacau bagi sekata dan kita biarkan sekejap sehingga ayam tu dah separuh masak. Barulah kita masukkan 5 helai daun limau purut. Kita biarkan sekejap and last kali kita masukkan santan. Yang ni nak sedap guna santan fresh, kalau tak santan kotak pun tak apa. Kemudian kita masukkan air, sukatan dia sama dengan sukatan santan. And then kita biarkan sekejap, masukkan garam, gula secukupnya. So, dah siaplah masak lemak cili padi kita. So, selamat mencuba, selamat berbuka puasa.